Hai, assalamualaikum semua. Apa khabar? Hari ini kita nak ronda-ronda Sungai Petani. Nak usyak kuitiau kerang di Bandar Aman Jaya. Katanya top, memang sedap. Kedai ni buka tiap-tiap hari. Harley Davidson Heritage Springer 1982 ada kat sini. Memang rare motor ni. Tahun 1982. Ada motor-motor retro yang lain kat sini. Banyak-banyak barang-barang lama boleh menjamu mata. Usyak-usyak motor. Banyak koleksi-koleksi menarik dalam kedai ini, boleh tengok. Memang rare. Kedai buka ke, Mamang? Kedai buka-buka petang hari Sabtu. Sabtu? Sabtu hingga Khamis, Jumaat cuti. Kau apa? Buka? Start? Start pukul 4 sampai pukul 12 malam. Okey, Mamang? Ya, Mamang. Okey, sini Mamang best ni. Cek kutiau dah, cek kang. Okay. Top, Mamang, top. Top, terbaik. Top.